warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah Subhanahu taala. Terima kasih pada tuan puan bapa ibu saudara sekalian yang mengikuti bersama dengan program Pak Haji pada pagi ni. Apa khabar semua? Dah minum black radik, kopi radikku, ya, mudah-mudahan kopi itu memberikan kita sedikit energi, immunity dipertingkatkan. Jangan mudah-mudah kita diserang dengan flu ataupun sesama. Samakah flu dengan sesemanya? Beza, ya. Tapi sebelum itu, kepada semua teman-teman yang ada di Malaysia yang sedang mengikuti program ini dan di Indonesia, terlebih dulu Pak Haji ucapkan terima kasih banyak-banyak. Ya, pada hari ini inilah dia bahan-bahan yang Pak Haji nak tunjukkan untuk menambahkan lagi kekayaan pembendaharaan ilmu pengobatan kita. Ilmu pengobatan ini dah langka, ya, kebanyakannya sudah tidak dipelajari orang kerana orang menganggap ini tak penting. Ya, ini perkara-perkara yang tak penting dalam kehidupan. Sedangkan kadang-kadang obat yang kita cari itu berada di keliling rumah kita saja. Ya, sejauh mana kita menghargai apa yang Allah ciptakan. Kita ni selalunya kita memandang sesuatu itu seperti hama, seperti gulma, ya, seperti rumpai saja. Padahal dia penting untuk hidup kita. Ya, jangan cepat-cepat kita mengatakan pohon ini tidak berguna, buah ini tidak berguna, ini pohonnya berduri, kita jauhi, padahal kita tak tahu tentang khasiat yang lebihnya. Tengok sebagai contoh, ya, sebagai contoh. Ini dipanggil Solanum album. Ya, Solanum album satu jenis terung. Ya, ada duri. Kebanyakan terung ada juga duri tapi tak kecil-kecil, tapi terung ni terung yang durinya kecil, yang jenis dia pohonnya ni juga merambat juga. Dia ada pohon yang berpohon, ada yang merambat sebagainya. Kalau kita belajar di dalam ilmu pengobatan, sesuatu yang merambat atau yang menjalar itu sifatnya sejuk, sifatnya dingin. Ya, misalnya orang selalu sebut pohon bajakah. Bajakah ialah akar yang menjalar, ya, akar yang batang yang menjalar di atas pohon-pohon yang lain, itu dinginlah namanya. Yang pertama. Yang kedua, yang ada duri. Duri ini diuretik, juga dingin. Jadi kalau dia bersifat begini, maka dia digunakan untuk perawatan yang panas-panas. Selalunya Pak Haji gunakan ini, ya, untuk dijadikan dia pokok terung ni kita pakai terung pipit, ya, terung pipit, jadikan dia sebagai produk kita, namanya syak cartilage ataupun syak cartilage. Cerita pasal syak ini pun kita kena tahu dulu daripada bapa saudara Pak Haji, ya, iaitu Haji Mat bin Husin, iaitu Datuk. Beliau telah berpesan bahawa kalau nak cari tulang ikan hiu, maka carilah hiu kemian. Apa itu hiu kemian? Hiu yang di atas belakang ikan hiu tu ada titik-titik putih-putih, dot putih tu. Itulah dia hiu kemian. Bukan sebarang hiu yang kita gunakan. Jadi kalau ada orang nak memprosesnya, dia pergi mencari hiu sana, kemudian dia memproses tanpa dia mengetahui apakah ciri-ciri ikan hiu yang kita nak pilih. Kerana hiu itu ataupun yang seperti mana yang Pak Haji telah terangkan, cartilage fish itu dia mempunyai apa yang dipanggil kesan anti-angiogenesis. Anti-angiogenesis. Apa artinya? Berartinya kalau ada sel kanser, dia itu sel kanser itu akan jadi besar dengan membuat jaringan-jaringan makanan. Ya, maka dia akan jadi besar. Tetapi dengan pengambilan syak cartilage ini, dia akan mematikan jaringan-jaringan tersebut. Itu disebut sebagai anti-angiogenesis. Jadi, tetapi dia bukan hanya guna syak saja, ya, tetapi kita gunakan bersama dengan pokok terung pipit ini. Jadi bila kita gunakan ini, subhanallah, bagi rawatan di kawasan muka, ketumbuhan di otak, polip di hidung, di dalam telinga ada polip, ya, ada
Pembengkakan lah, kita kata limfoma kat sini sebagainya, maka yang terbaiknya kita gunakan syak katalish atau syak katilak. Ada sekali yang Pak Haji jumpa ya, orang kena kanser lidah, ya hampir-hampir kena potong. Alhamdulillah dengan menggunakan syak ini dengan izin Allah ya. Apapun kesemuanya kalau Allah tak izin, ianya tidak akan berlaku. Kita hanya berusaha berikhtiar saja. Betul. Ini dia percampuran dia di antara tulang ikan hiu bercampur bersama dengan Solanum album, terung pipit. Ini memang tajam sikit lah, ini memang bagus. Dan dia digunakan juga untuk memecahkan batu ginjal, batu dalam buah pinggang. Masya Allah, hebat ni sebagainya. Satu lagi banyak orang bertanya dekat Pak Haji, macam mana ada kasus-kasus orang tu kencing kemudian tiba-tiba dia keluar lagi. Jadi kalau dalam bahasa Malaysia, kencing tak lawas lah, kencing tak dedas juga orang sebut begitu. Kencing keluar lagi, Masya Allah ya, ubatnya ialah syak katilak, terbaik. Cuba biiznillah. Dosisnya apa? 2 pagi, 2 sore, 2 malam. 2 pagi, 2 sore, 2 malam. 2 pagi, 2 petang, 2 malam. Itu di antaranya. Baik. Nama begitu di dalam Art of Healing yang Pak Haji belajar dulu ya, Art of Healing ini ialah yang pertama sekali apabila kita nak merawat seseorang itu, kita kena memastikan blood circulation-nya bagus. Macam mana kita nak tahu blood circulation-nya itu bagus? Iaitu dia tidak menghadapi masalah kakinya dingin. Kalau kakinya dingin, kakinya itu sejuk dan dia pun berasa sejuk, kita sentuh pun dia rasa sejuk, maka kita terpaksa memberikan syak ini terlebih dahulu sebelum diberikan dengan obat-obat yang lain. Kenapa ya? Supaya darahnya itu lancar sampai ke hujung kaki itu terlebih dulu. Itu Art of Healing. Dan satu lagi ya yang Pak Haji perhatikan ya, dalam pengobatan dari bapa saudara dahulu, dia selalu sebelum memberikan obat-obat yang lain, dia kata kita beri yang ini dulu, beri syak itu terlebih dulu, supaya syak itu melakukan detoxification, iaitu mengeluarkan racun-racun yang ada di dalam hati kita. Hati kita ini adalah satu organ yang besar yang kerjanya untuk filter racun dalam tubuh badan kita. Jadi oleh sebab itu maka racun yang terakumulasi di dalam hati itu perlu dikeluarkan. Bila kita ambil saja dia detox. Detox artinya dia keluarkan daripada hati, kemudian dia diserap ke dalam usus kecil, serap pula masuk ke usus besar, dihantar ke usus besar, lalu usus besar itu menghantar keluar dalam bentuk tinja, buangan air besar. Tetapi ada ketikanya ya, dalam masa dia ambil sudah herbal detox, tetapi detox tu telah hantar ke usus kecil, hantar ke usus besar, tapi sembelit. Constipation kat sini dia sembelit. Bila dia sembelit itu, maka kitaran racun itu diserap semula masuk ke hati masuk ke hepar itu terus hantar ke usus kecil. Satu hari berlaku 8 kali ya, 8 kali perputaran tersebut. Maka orang tu akan makin lemah. Dia panggil kitaran enterohepatik, atau dia panggil enterohepatic circulation. Itu di antaranya. Sebab apa? Sebab sembelit. Jadi oleh sebab itu di dalam ilmu pengobatan ini dia kata sembelit adalah merupakan satu gejala utama yang boleh menyebabkan kematian. Ada pula orang dia pernah bertanya, betulkah sembelit boleh menyebabkan kematian? Ya, secara langsung memang tidak ada, tapi secara tidak langsung akibat daripada akumulasi racun yang pada setiap hari itu menyebabkan organ-organ kita dysfunction, bertambah menjadi racun. Jadi oleh sebab itu, kalau kita bercakap tentang virus COVID-19 ini, yang pertama sekali pastikan lawas. Banyak orang sebut, dia kata, Pak Haji bukan lawas, kami jadi mencret diarrhea. Ya betul. Jadi oleh sebab itu, maka salah satu daripada membunuhnya itu mesti ambil VCO. Pak Haji sebutkan VCO ini.
Orang yang sudah lawas, kita bagi ubat apa? Misalnya di sini ya, bisa kata orang tu ada masalah diarrhea. Sekejap-sekejap dia pergi ke kamar kecil. Diarrhea. Herba yang kita bagi adalah pelawas. Kan dia sudah lawas. Tak betul tu. Iaitu pelawas berfungsi untuk mengeluarkan kesemua keracunan yang ada dalam tubuh badannya itu. Salah satu herba pelawas ialah VCO. Virgin coconut oil. Virgin coconut oil ini ialah minyak kelapa yang dihasilkan bukan dengan menggunakan api, tidak menggunakan api. Jadi oleh sebab itu dia mengandungi asid laurik yang sangat tinggi. Biasanya 47, 50 dan ada yang lebih tinggi daripada itu. Ada. Jadi oleh sebab itu maka kalau orang itu demam, maka kita minum ini. Minum VCO. Minum VCO. Kalau kita tak mau minum, kalau anak kita demam, macam mana? Dia sudah tentu dia tak mau minum. Tidak mengapa ya. Herba ini yang nama minyak ini, minyak VCO ni, dia boleh diberi melalui kulit. Lomorkan saja pada kulit tersebut. Ya, dilomorkan. Lomorkan saja. Dulu anak-anak Pak Haji kalau demam, ambil saja minyak bubut, lomorkan. InsyaAllah sembuh. Ya, begitu juga dengan minyak VCO, lomorkan di seluruh tubuh badan anak yang demam itu, insya-Allah dengan izin Allah akan sembuh. Ya, sentuh tentang minyak bubut atau minyak Pak Haji ya di Indonesia, ini dia pokok sambilotonya, iaitu pokok hempedu buminya. Pahit sekali daunnya ini, daunnya seperti mana daun cabai, daun cili, tapi dia pahit. Ini adalah yang dimasukkan ke dalam minyak bubut, minyak Pak Haji. Jadi oleh sebab itu dia juga salah satu daripada antivirus yang terkenal di dunia. Apa buktinya? Kalau ubat demam, dia lebih cepat daripada ubat kimia, tapi pahit. Jadi oleh sebab itu kalau minyak itu dilomorkan pada tubuh badan anak yang demam, cepat sembuh sebagainya. Nanti ada orang sebut, bolehkah minyak ini masuk dalam tubuh badan kita? Kerana dalam tubuh badan ini ada apa kita sebut sebagai lemak kulit. Di bawah kulit kita ada lemak. Boleh masuk atau tidak? Boleh. Sebab apa? Selagi minyak itu bersifat alami. Dia bukan minyak kosong, minyak petroleum, bukan. Itu tak boleh. Itu bahaya sekali. Ya, jadi oleh sebab itu melomorkan dia. Kalau kita boleh minum lagi bagus untuk orang dewasa. Kalau anak-anak kita lomorkan saja. Kalau dia demam dengan minyak VCO ini, insya-Allah. Baik, itu adalah di antaranya. Yang pertama yang Pak Haji nak sebutkan. Baik, tadi kembali sikit ya sebelum kita pergi kepada pembicaraan kita ni, jangan flu lagi. Jangan flu lagi ya. Ini baru intro. Baik, satu lagi tentang syak ini yang Pak Haji nak sebutkan. Satu lagi, kalau kita tak dapat syak, susah dapat, kita carilah apa yang disebut sebagai ikan pari helang. Pari helang, pari yang macam tu, yang pari helang. Itu juga mempunyai kesan yang sama. Yang kedua, kalau ada yang mata merah ya, mata merah ni kena peradangan mata, ambil syak, insya-Allah sembuh dengan izin Allah. Baik, itu khususnya bahagian syak ketelis yang Pak Haji nak sebutkan. Tetapi perbincangan kita hari ini lebih menarik, iaitu tentang jangan flu lagi. Flu dengan sesama ni sama atau tidak? Ada orang tanya, flu, saya sesama, saya flu. Adakah sama flu dengan sesama? Sesama itu kita ubat dia, kalau ubat kimia lah selalunya orang ambil apa dah? Paracetamol. Dah cukup itu semua. Tetapi flu tak boleh. Flu itu virus yang bahaya. Flu itu boleh jadi influenza ya. Influenza iaitu yang menyebabkan kematian. H1N1 influenza ataupun H3N3 juga, N2 ya, itu juga daripada influenza. Jadi oleh sebab itu maka kita tengok orang yang ada flu ini, demamnya tinggi, kemudian sakit kerongkong, sakit otot-otot ni, sakit badan-badannya, ada hingus, sakit kepalanya, keletihan, dan boleh menyebabkan orang tu jadi kemurungan.
Itu nak tunjuk bagaimana apa disebut sebagai influenza. Tapi banyak orang tak faham. Dia kata influenza tu biasa saja, flu. Dia bukan biasa. Ini boleh mematikan. Oleh sebab itu, maka pada hari ini Pak Haji nak tunjuk bagaimana perawatan khususnya untuk merawat. Ini kalau kita boleh lihat, ini bawang putih Pak Haji siapkan ini khususnya untuk kita merawatnya. Nanti akan Pak Haji terangkan satu-satu. Baik. Flu ini, influenza ini atau virus ini yang mulut sebut COVID-19 ini, dia bahayanya sebab dia boleh pergi kepada pneumonia di paru-paru, atau orang itu sudah ada pneumonia, orang sudah ada komplikasi kepada paru-parunya. Itu yang menyebabkan dia bahaya. Orang yang ada penyakit DM bahaya, orang yang ada penyakit jantung bahaya, wanita yang mengandung juga bahaya. Itu adalah antaranya. Sebab apa? Sebab flu. Jadi oleh sebab itu, kalau jangkitan akut, ya, yang segera itu dia boleh menyebabkan maut. Flu boleh menyebabkan maut. Masya-Allah. Sesama tak adalah mautnya, insya-Allah, ya. Jadi oleh sebab itu maka juga bahaya bagi mereka yang usia 60 tahun ke atas, ya 5 tahun ke bawah, itu semua boleh mendatangkan resiko-resiko dan juga dia punya sebagainya. Jadi oleh sebab itu maka hari ini kita ada banyak sekali di antara herba-herba yang boleh kita jadikan sebagai ubat flu ni. Ini yang pertama Pak Haji tunjuk ialah bawang putih. Bawang putih ini boleh kita potong-potongkan dia, ya. Kita boleh potong-potongkan dia sebegini. Ya, boleh kita potong dan kita masukkan dia ke dalam air hangat. Di dalam tempat ada air hangat, kita masuk lalu kita hirup wapnya. Boleh, ya. Kalau ada dia punya ini tempat untuk ditunjuk untuk potong-potong juga. Ya. Jadi berartinya untuk cara yang paling mudah, bukan cara makan. Kalau kita makan, dia masuk ke dalam perut. Tetapi cara mudah kerana dia berada di sini, di kawasan muka, di kawasan tekak, dia ada di kawasan pernafasan, dia ada di paranasal ini yang juga boleh menyebabkan sinusitis dan sebagainya. Maka perawatannya itu dengan cara menghirup wapnya. Ambil wapnya. Jadi kita ambil kain, kita hirup wapnya. Apa yang kita nak hirup? Wap apa? Iaitu pengobatan melalui bau aromatik. Ya, aromatik. Antaranya ialah bawang putih. Bawang putih ini. Macam mana, ya? Macam mana? Jadi yang pertama sekali, bawang putih ini juga boleh memerangkap virus. Jadi kalau kita letak di dalam bilik tempat kita tidur orang demam kerana virus, maka banyakkan letak bawang-bawang putih di dalam rumah kita. Nanti bawang-bawang ini akan bertukar menjadi warna hitam. Sebab apa? Sebab virus itu diperangkap oleh bawang tersebut. Itu yang pertama. Tetapi yang biasa dilakukan ialah dengan menghirup wap. Bahagian yang paling bagus sekali Pak Haji nak sebut ialah bahagian kulitnya. Ini dia. Orang tanya, di manakah letaknya kekuatan bawang putih? Pada bawangnya kah? Pada akarnya kah? Pada kulitnya kah? Jadi jawapannya ialah pada kulitnya. Ini dia kulit dia. Kulitnya, Masya Allah, kita masuk ke situ. Situ kalau kulit kita, kalau kulit payah nak cari juga, ya. Cari, jadi kita ambil saja yang ini, ya. Kita ambil. Tengok macam mana yang Pak Haji buat ni. Orang yang demam, ya, potong-potong bawang putih letak di dalam bilik kita. Itu bagus itu. Perawatan itu telah diamalkan lama, sejak lama. Dia dipotong kecil-kecil macam tu, letak dalam bilik, dalam mangkuk rumah kita. Jadi kalau ini kita masukkan air panas, ya. Kita ambil, ya. Kita buat begitu. Kita masuklah banyak sikitlah, 7. Kalau ada
Ini yang paling bagus. Kalau kita rebus pun lagi bagus. Kalau kita rebus keluar, kemudian kita ambil kain, kita tutup, lalu kita hidu dan dalam. Hidu dan dalam. Ya, sangat berkesan, sangat cepat, lebih efektif daripada kita ambil, kita makan. Makan tu lambat. Ya, sebagainya. Itu adalah caranya. Dan kita banyakkan ini yang kita potong-potong ni, banyakkan di dalam kamar tidur kita. Nanti dia akan jadi fresh. Kamar tidur kita akan jadi fresh, di mana dia berfungsi untuk menangkap virus-virus yang ada di dalam kamar tidur kita. Itu satu yang Pak Haji nak sebutkan. Ramai orang yang tidak tahu itu. Ya, ni bawang putih digunakan sebagai filter. Ada pokok-pokok ya yang khususnya untuk mencuci udara. Ada pokoknya, nanti akan Pak Haji fotokan nanti. Selain pokok, bawang putih ya, untuk pernafasan sebagainya. Itu salah satu daripada cara untuk menghilangkan sakit tekak, untuk menghilangkan sesema, untuk menghilangkan hingus, dan untuk menghilangkan paru-paru kita ini, paru-paru kita yang jadi permasalahan itu. Dan satu lagi Pak Haji nak bagi tahu ya, paru-paru ini salah satunya ialah dengan gunakan pokok bajakah. Sangat bagus. Sangat-sangat bagus. Walaupun kita kenali bajakah dulu untuk sebagai ubat kanser, anak Dayak daripada Kalimantan yang telah mengangkat pohon ini ke pesada dunia dan digunakan untuk kanser, memang betul berjaya ya. Pak Haji telah digunakan bajakah ni, masya-Allah, cukup bagus. Tetapi satu perkara lagi, kalau kita nak pernafasan kita terhimpit, sakit, menarik ni, banyak orang sekali hubungi dengan Pak Haji. Saya sakit ketika nak menarik nafas. Kadang-kadang fobia. Bukan pun kena, dia kata ini virus kah Pak Haji, virus kah, fobia saja. Tetapi kalau virus ni, cepat ambil ni, insya-Allah. Atau gunakan daripada bawang putih ni, mudah sangat. Hirup dia, hirup 2, 3, 4 kali, hirup dalam, tarik nafas dalam, tarik nafas, insya-Allah. Ini bukan asap ini wap. Wap dengan asap beza. Asap kena mata pedih, wap kita kena buka mata. Ya, kita buka mata sebagainya. Itu suatu yang sangat-sangat terbaik. Di dalam pengobatan ini ya, di dalam pengobatan herba ini, seperti mana yang Pak Haji sebutkan, bukan hanya sekadar kita sapu, kita minum, tetapi ada yang kita kena menghirup wap. Itu yang terbaik yang kita ingat. Baik. Jadi banyak-banyak bawang putih ini letak di kamar tidur kita itu, dan kita buat hirup wapnya, khususnya cepat sekali, diulang sejam sekali dan sebagainya. Allah Subhanahu taala menciptakan penyakit, tidak ditinggalkan obatnya untuk kita cari jauh-jauh. Kenapa bawang putih berwarna putih? Itu dia. Jadi oleh sebab itu Pak Haji pernah cerita macam mana cara kita nak tengok putih meningkatkan sistem imuniti. Jadi oleh sebab itu dia cepat kita gunakan bawang putih. Baik, kalau kita tidak ada ini, tidak ada bawang putih, bagaimana cara kita nak gunakan? Boleh juga kita gunakan minyak bubut, atau kita boleh gunakan juga daripada MPH, minyak Pak Haji. Minyak bubuk, minyak Pak Haji ni pun seperti mana yang Pak Haji sebutkan, kita panaskan terlebih dulu. Macam mana cara untuk panaskan dia? Kita ambil gelas ya, kita ambil gelas. Cara untuk memanaskan dia. Bila kita panaskan ni, kita sapu di bahagian dada, abdomen ini, supaya dia tidak jadi sempit pernafasan tersebut. Sapulah, cubalah. Kebanyakan orang selalu menafikan, tapi dulu dia kata betul ke tak betul ni, sapu saja boleh. Kenapa tak cuba dulu? Cuba sekejap ya, cuba tengok betul tak apa yang Pak Haji sebut. Ini pengalaman yang panjang ya. Jadi kita ambil minyak ini, kita panas terlebih dulu. Panas minyak ni, tak perlulah kita pergi didihkan minyak itu, tidak perlu, tak perlu. Cukup dengan hanya kita merendamkannya saja di dalam gelas yang ada air panas. Ambil satu gelas, ada air panas, kemudian kita letakkan dia ke dalam tu. Nanti panasnya itu tidak sampai terlalu panas lah, sebab dia ada jaket kat sini. Itu ada antaranya. Jadi
Kita ambil dia punya gelas begini ya, kita ambil gelas yang ada air panas ya, kita masukkan. Kita rendam begini. Bila kita rendam begini ya, sekejap sampai airnya kita pegang sudah tidak panas lagi, baru kita gunakan ini. Jadi sebab apa? Sebab dia telah dipanaskan dengan cara yang paling mudah. Ya, setelah dipanas baru dia dilomorkan di bahagian dada. Semua bagi dada. Masya Allah, itu sangat membantu. Tetapi kalau kata kita nak lomor seluruh tubuh badan kita juga boleh. Itu telah Pak Haji terangkan dalam kuliah yang lepas ya. Cuma nak memahamkan cara bagaimana kita nak menggunakannya. Jadi kalau ini tadi kita menggunakan daripada bawang putih untuk pernafasan, yang ini juga kita gunakan untuk pernafasan juga. Jadi ini untuk, orang tanya ini untuk influenza kah, flu kah, ataukah ini untuk sesama biasa? Masya Allah. Ya, apa yang Pak Haji nak sebutkan begini ialah kita rawat dulu tubuh badan itu, jangan jadi parah. Jangan jadi parah. Pada peringkat awal memanglah penyakit itu dia jadi sesama dulu. Sikit-sikit ya, dia kena virus flu ni. Tetapi kalau kita cepat kita cover, dia tak sampai lama-lama ya. Kalau kita cepat cover dengan umum pagi ni, dengan kita bagi SJ2 ni, cepat sekali 2 hari saja sudah macam yang Pak Haji sebut 36 jam saja biasanya sembuh. Tetapi kalau kita lambat dia makin ke dalam. Seperti mana semalam Pak Haji terangkan, ada organ itu bila sudah masuk ke organ-organ dalam, sudah masuk ke paru-paru pernafasan, jadi itu agak yang sikit bermasalah. Jadi itu di antaranya. Jadi kita rawat dari segi awalnya. Baik, salah satu daripada bahan yang Pak Haji nak ulangkan sikit lagi ya, untuk kita mematangkan lagi dalam ilmu herba, bahan inilah yang dimasukkan. Endographis paniculata. Ya, dia ada endofolic. Di mana dia mempunyai satu bahan aktif yang sangat-sangat kuat. Yang Pak Haji sebutkan ini adalah herba yang berada pada tingkat tinggi. Dia bukan herba biasa, bukan. Ya, jadi itu di antaranya. Jadi kalau kita minum, Masya Allah ya, kita minum itu dia akan memberi kesan yang lebih baik daripada itu ya. Kalau orang ada masalah tonsilitis, Pak diulangkan tonsilitis, boleh ni cepat, insya-Allah. Baik, seterusnya untuk flu atau sesama ini juga kita boleh gunakan ini. Salah satu ya daripada orang yang kena flu semua ni, dia tak boleh tidur malam. Ya, tak boleh tidur malam. Maka bila dia tak boleh tidur malam, kita gunakan dia daripada ini, atau kita panggil dia sebagai limau purut atau jeruk purut bahasa Indonesia. Sangat bagus ini. Kita cari yang macam ni Allah, sangat baik dah. Kalau orang tu tak mau tidur malam, tak perlu makan ubat tidur lah. Ini saja bau yang paling pas dengan gelombang otak kita untuk kita mendapat apa dipanggil delta frekuensi. Delta frekuensi di mana keadaan tidur kita itu tidur yang merawat diri kita sendiri. Macam mana? Lihat ya. Jadi kita ambil daripada jeruk purut ini, kita lubangi dia ya, kita lubangi. Hati-hati jangan sampai kena jari. Lagi banyak lagi bagus, tapi cari ada air. Ini bagus, ini banyak airnya. Ya. Malam hujan lagi di sini, alhamdulillah. Di Yan ini ya, salah satu tempat zon hijau. Zon hijau ya, di sini tidak ada kes virus di sini. Alhamdulillah dengan izin Allah. Ya. Jadi kita ambil di sini, masukkan ke dalam tempat yang kita lubangi tadi. Masukkan begitu. Ini letak di tempat tidur anak ni. Kita pun kalau tak mau tidur, bawa ke mana-mana hidu saja ini. Sekejap saja sakit kerongkong itu akan hilang dengan izin Allah ya. Jadi dia pun macam tu. Tengok aja buat tu. Banyak-banyak lubang banyak dimasukkan sebanyak mungkin dan hidu. Tarik nafas. Oh, bagus sekali. Dia akan memberikan kita, yang pertama dia release. Yang kedua, dia adalah untuk antivirus dalam tubuh badan kita.
Banyak orang tak percaya bahawa antivirus itu juga boleh dihilangkan dengan hanya menggunakan wap, ataupun kita sebut sebagai aromaterapi, atau kita gunakan sauna. Kita duduk dalam bilik itu ada sauna. Kita kena ingat bahawa bila kita wapkan itu, berartinya kita memanaskan tubuh badan kita. Bila kita panaskan tubuh badan kita 100 darjah Celsius saja, sel-sel imuniti kita akan aktif bekerja untuk membunuh kuman. Kita memanaskan sendiri. Bagaimana cara memanaskan itu? Sauna boleh kita gunakan. Jadi begitu juga kita gunakan ini. Cuba tengok. Sangat mudah kan? Di rumah pun ada bunga cengkeh. Sekali juga kita guna hirup, Allah, Masya Allah. Ya, jadi itu di antaranya yang boleh kita lakukan. Jadi subhanallah, cuba kita tengok di sini. Pak Haji nak tunjuk ada satu hal dekat sini untuk kita lihat bagaimana herba ini. Tengok. Ini kalau nak tahu pohon itu daunnya, daripada daunnya. Cuba tengok daunnya. Cantik sekali kan? Inilah yang dikatakan makroskopik. Kalau ada 2 helai daun begini, cuba kita tengok 2 helai daun begini, satu helai sebenarnya tapi berpisah, di tengahnya itu agak berpisah, ada kegentingan sikit, maka namanya daun limau purut, jeruk purut. Kalau dia terus langsung aja, itu bukan limau purut. Jadi kalau pohon jeruk itu tidak ada buah, kita sudah tahu. Kata ini ada 5 purut. Bagaimana? Tengok daunnya itu. Tengok daun, bentuknya daun begitu. Dia tidak jadi gitu. Mungkin boleh kita ambil daun jeruk yang lain. Mungkin ada di kawasan kita daun jeruk yang lain, boleh bawa ke sini. Kita tunjuk sebagai perbandingan antaranya. Lihat ya. Itu di antaranya. Jadi oleh sebab itu, maka ini adalah sebahagian daripada ilmu yang kita pelajari. Kemudian dia ada duri banyak. Duri banyak. Sama juga macam Pak Haji sebut tadi, pada pokok terung pipit yang mempunyai duri yang banyak. Ini pun duri banyak juga. Durinya cukup tajam. Lagi tajam, lagi bagus. Lagi tajam, lagi bagus. Kalau kita belajar untuk anti radang, sesuatu yang ada duri. Apa juga herba yang ada duri? Semua untuk anti radang. Itu di antaranya. Cuma ada yang kita gunakan sebagai di bahagian luar, ada yang kita gunakan untuk kita makan. Itu herba. Jadi oleh sebab itu pandangan ini disebut sebagai makroskopik. Makroskopik. Coba kita lihat begini. Jadi sekarang dalam kita belajar ilmu ini, kalaulah Pak Haji bagi 2 contoh daun. 2 contoh daun. Daun jeruk dua-dua ini. Ini pun daun jeruk juga. Daun jeruk juga. Baik, kalau kita bagi daun jeruk macam ni, kita boleh tentu tak yang mana satu jeruk daripada jeruk ini. Jadi kalau kita begitu, kita akan nampak jelas dia punya yang pertama warna hijaunya. Yang pertama warna hijaunya. Jadi yang kedua dia berkilatnya. Itu ada di antaranya. Jadi sebab itu kita boleh lihat. Jadi kalau ada 2 begini, kita juga boleh lihat jugalah Kalau ada 2 helai begini, dia menunjukkan. Cumanya kita tengok jenis sajalah, spesies yang berbeza. Cuba tengok tu, dia bulat di sini, yang ni meruncing dan sebagainya. Tapi apapun apa yang Pak Haji nak sebutkan di sini ialah dia kena gunakan. Tengok mudah. Kalau boleh banyak lagi bagus. Banyak lagi bagus. Hidup. Anak-anak tak boleh tidur pada waktu malam, demam. Ini ada mukus yang banyak itu kerana sesema, kerana flu dan sebagainya. Baik, memang betul sesema dengan flu berbeza. Flu itu mematikan, sesema tak mematikan. Itu di antaranya. Jadi oleh sebab itu, jangan pergi kepada flu lagi. Ada obat-obat kita yang ada di sini, insya-Allah. Dengan begitu cepat sekali. Selain daripada itu, baik. Satu lagi yang Pak Haji nak tunjuk ialah yang sering digunakan orang. Selalu orang bercakap tentang sirsak. Sirsak, betulkah sirsak ni? Sirsak durian Belanda, durian Belanda.
Durian Belanda ini dikatakan di dalam tanda kutip itu memiliki kekuatan anti kanser 10,000 kali lebih kuat daripada kemoterapi. Tapi macam mana cara dia untuk merawat flu? Ya, merawat flu sama seperti mana Pak Haji sebutkan tadi. Maka ambil daunnya ini, tetapi daunnya ini kita ambil daripada atas. Cuba kita lihat. Ini Pak Haji tunjukkan macam mana cara memilih daun. Cuba kita lihat. Jadi daun ini yang kita nak ambil ini, kita kena ambil daunnya, tak boleh daun atas sangat, tak boleh daun di bawah sangat. Kita ambil daun tengah. Ya, ambil daun tengah. 1, Pak Haji ambil 2, 3, 4, kemudian 5, misalnya 5. 5. Jadi kemudian okey, ambil 6, okey ke 7. 7, biar 7 lah. Tengok, ambil yang di bahagian tengah. Jadi ini juga kita kena tahu tentang bagaimana mengambil herba. Herba diambil yang pertama, kalau daun tua. Kalau bunga ketika dia mekar, ambil terus. Kalau kita ambil, kalau buah bila dia masak. Jadi kita tahu kalau akar pada waktu musim terhentinya pertumbuhan kerana musim kering. Itu semua ada dia punya seninya. Kalau nak ambil pokok-pokok obat, boleh ambil waktu malam? Tak boleh. Waktu malam pokok tidur. Pokok pun tidur juga kah? Tak boleh. Iaitu bila waktu kita nak ambil pokok herba ini. Kalau tidak waktu pagi, kita ambil selepas matahari itu tegak. Betul-betul rembang, orang kata tegak, baru kita mencari herba pada ketika itu. Ketika matahari betul-betul dia bagi cahayanya betul-betul, masa itulah kita ambil. Itu cara pengambilannya. Kemudian bahagian yang kita ambil, cuba lihat. Maka apabila kita ambil daun sirsak ini, 7 helai tadi ni, kita rebus. Bila kita rebus dia mendidih, maka kita wapkan muka kita. Itulah untuk flu. Baik, kalau dalam pengkajian mengatakan sirsak ini, pokok durian Belanda ni bagus untuk kanser, penelitian menunjukkan dia terbaik untuk kanser, kita percaya dia, ada penelitian dibuat di universiti sebagainya. Kenapa kita tak percaya dia juga baik untuk flu? Cumanya sirsak ni harus kita rebus. Bila kita rebus mendidih, lalu kita hirup udaranya, kita hirup uapnya itu. Hirup berarti sedutlah, guna hidung tu. Jadi kita menghidu sebagainya. Tapi kalau kita nak dia jadi lebih kuat, lebih efektif, kita boleh gunakannya bersama dengan pegaga. Masukkan sikit pegaga. Bagainya. Cumanya kalau di sini Pak Haji dah keluarkan teh pegaga. Ini adalah teh pegaga. Jadi masuk teh pegaga ni guna untuk hirup. Ya, sebab pegaga sendiri pun kalau kita tak ada daun sirsak, kalau kita gunakan pegaga saja pun boleh. Tetapi kekuatan sirsak itu jauh lagi kuat daripada pegaga. Pegaga ni pun ada bahannya aceticoside atau Centella acetica. Centella acetica atau mengandungi bahan aceticosida, di mana dia mengandungi bahan sebagai dipanggil antibiotik alami. Sangat-sangat bagus. Dia sangat-sangat bagus. Jadi ada satu hal, tetapi ini Pak Haji nak sebut ya, kalau orang itu tak boleh bernafas, sesak bahagian dadanya, minum teh pegaga, hancur, keluar mukusanya itu. Dada kita tak terhimpit. Ya, iaitu kita rebus pegaga, boleh jadi pegaga hidup, minum. Kalau boleh masuk sikit gula batu. Dan kalau boleh simpan, kita simpan minum pada waktu petang ataupun pada esok hari, lagi bagus. Ada 2, ingat tu, yang menghilangkan sempit di dada kita. Ada 2 Pak Haji sebut hari ni. Yang pertama pegaga, ya, pegaga plus dengan gula batu. Yang kedua adalah bajaka. Jangan lupa. Itu menghilangkan sempit di bahagian dada kita. Selain daripada itu, Pak Haji dah terangkan tentang VCO dan boleh kita ambil juga daripada sirsak.
Sirsak ini kalau orang itu ada sinusitis yang serius sampai ruang-ruang ini, lapak-lapak muka ni dipanggil paranasal, ya, di mana ada bakteria, ya, ada virus juga menyebabkan kadang-kadang ada nanah di sini. Nak hilangnya apa? Bagaimana nak hilangkan di ruang paranasal ni? Hirup wap daripada sirsak durian Belanda, ya. Jadi kalau nak jadikan lebih bagus lagi, yang selalunya Pak Haji buat, mempraktikkan kepada orang yang sakit, termasuk kanser hidung. Ada satu kes di tempat Pak Haji kena kanser hidung. Kanser hidung ini sudah habis, hangus, hancur ni, habis kanser hidung, tapi masih hidup. Tetapi sembuh dengan daun sirsak saja, dengan izin Allah. Sebab itu kalau ada orang dia bercakap dia tak percaya, ya, kita boleh maafkan sebab dia tak pernah lihat. Seorang itu menjadi musuh apa yang dia jahil. Jadi dia tak pernah lihat. Sesuai dia bercakap, saya tak percayalah Pak Haji sebab dia tak pernah lihat. Tapi kalau tanya kepada Pak Haji percaya sebab Pak Haji pernah lihat. Itu saja perbezaan di antara orang yang percaya herba dengan orang tak percaya herba. Perbezaannya pernah lihat atau tidak, ada pengalaman atau tidak. Jadi kalau kita pokok pun kita tak kenal, ini orang anggap pokok apa? Sirsak. Pokok sirsak tu apa? Durian Belanda. Durian Belanda tu apa? Kalau itu pun kita tak kenal, macam mana kita nak membicarakan lagi tentang khasiatnya sebagainya. Jadi dipendekkan cerita, ya, bahawa ada orang yang kanser di bahagian hidung ini, dia hanya menghirup wap daripada daun sirsak yang masa itu ditambah sedikit dengan apa disebut sebagai ketan hitam ataupun beras pulut hitam. Yang ni Pak Haji belum cerita lagi tentang beras pulut hitam ni. Masya Allah, ya. Apa yang ada di dalam beras pulut hitam itu, dia ada juga gelatin. Dia boleh bind, dia boleh ikat. Ya, dia ada, ya, apa kita panggil, dia ada macam kita makan ketan. Dia lekat-lekat tu ketan. Dan Pak Haji nak mencadangkan juga, kalau tuan-tuan ada beras, misal kata beras itu dah sedia ada, tidak ditanam dengan menggunakan POC, ya, sejak daripada di bahagian ladang tak guna, tapi sudah ada beras dekat rumah, tuan-tuan ambil dia punya beras tersebut, dispraykan bersama dengan POC. Kemudian kita makan setiap hari, bagus untuk menurunkan kolesterol kita. Kita nama beras herba, beras yang disemprot dengan POC. Tetapi kalau tuan-tuan masak, Pak Haji nak tunjuk ni, ada beras yang Pak Haji dah masak, dah guna ini, dah masuk hari yang ketiga hari ni, masih tidak basi. Masih kita letak kat luar, betul, memang betul, dia tidak basi, gunakan POC ni. Jadi oleh sebab itu, kalau kita nak sihat sekarang ini, kita tidak boleh makan beras yang ada racun. Apa dia beras? Apa yang ada beras beracun itu? Iaitu beras yang menggunakan pestisida, ya, menggunakan racun-racun daripada racun-racun rumpai dan sebagainya. Macam mana kita nak keluarkan racun di dalam beras kita? Mudah saja, spray dengan apa? Air POC. Air POC mana yang telah kita campur jadi 16 liter atau 10 liter itu yang Pak Haji dah cerita tu. Spray saja dekat situ, berasnya jadi enak tenen pulen. Apa lagi? Sihat. Itu bahasa Jawa. Bahasa Jawa, ya, bahasa Jawa kata enak tenen pulen sihat. Jadi enak sungguh, pulen, dia jadi pulen macam pulut itu, menjadi macam ketan itu sikit-sikit. Dia Allah sihat. Sebab apa? Itulah dia untuk mengeluarkan semua kotoran racun yang ada di dalam beras tersebut. Semua beras di rumah kita semprotkan dengan POC. Kalau kita boleh tanam menggunakan POC langsung, daripada awal penanamannya, bibitnya, benihnya direndam dengan POC, kemudian di semayan itu disemprot, Masya Allah, itu lebih baik. Tapi kalau sudah beli beras dekat luar tu, macam mana? Jangan putus asa.
kita ada satu step yang terakhir. Beras itu mesti disemprotkan, ya, mesti kita semprotkan. Ini di antaranya. Yang ni nasi, ya, nasi yang sudah 3 hari, ya, 3 hari tak ada bau lagi, 3 hari tidak basi. Macam mana 3 hari tidak basi tersebut? Maka kita semprotkan berasnya itu, ya, semprotkan beras itu sebagainya dengan itu sebagainya. Jadi itu adalah yang pertama. Yang kedua, Pak nak sebutkan, cuba kita ambil, ini dia, ini satu ilmu lagi. Cuba kita ambil daging, ya, daging yang kita beli, daging yang ada darah, daging tersebut, cuba rendam dengan air POC. Apa yang akan terjadi? Habis darahnya keluar. Habis darahnya keluar. Jadi daging itu bersih. Daging itu bersih. Kita seelok-eloknya kurang, jangan cuba ambil banyak darah, ya, dalam hidup kita ini. Jangan banyak. Kalaulah daging itu, kalau berdasar kepada gurunya, kepada guru-guru kita dahulu, apa yang disebutkan, daging itu direbus dulu yang pertama untuk buangkan dia punya darahnya. Rebus yang kedua, buang lagi dia punya bahagian darahnya. Sebab darahnya inilah yang antaranya yang menyebabkan kita susah, ya, untuk hati kita ini, untuk kita mendekatkan diri pada Allah. Jadi bukan berartinya ini haram, bukan. Pak Haji tak sebut kata haram. Tetapi Pak Haji ada metodologi, cara bagaimana membuang darah di dalam daging. Macam mana caranya? Tapi kalau ada orang kata darah itulah yang bagus, yang manis, itu minta maaf. Pak Haji tak berfikir begitu. Pak Haji hanya fikir, ambilkan dia, ya, ambilkan daging tersebut, rendam ke dalam air POC. InsyaAllah habis keluarnya habis. Keluar darahnya habis. Bersih. Begitu ikan tak anyer. Kalau macam di tempat Pak Haji ni ada ikan puyuh, ya, ada ikan lele, memang kita pun tidak bagi makan yang lain, hanya azola dan campur dengan POC, air POC. Memang tidak ada bau pada airnya, tidak ada bau, tidak hanyir, tidak bau amis. Baik, tetapi kalau sudah dibeli di tempat lain, hamis sebagainya, beli ayam hamis, rendam dengan air POC, InsyaAllah hilang hamisnya. Tahan. Sebab apa? Sebab POC kita ini dia preserve. Dia ada good bacteria. Bakteria yang baik. Masya Allah. Jadi POC ini bukan saja untuk kita guna pupuk, ya, bukan guna untuk nak tanam cili, nak tanam padi, tapi semprot pada beras. Ini beras. Ini beras biasa saja. Ya, kita semprot sikit-sikit pun dah cukup dah. Ini bisa kata, ya, buat itu contoh. Dah. Gitu. Sikit. Lepas tu dah. Nanti selamat mencoba. Dah cukup. Tak perlu banyak. Kemudian pergi jemur. Ini jadi obat. Turunkan kolesterol. Yang kedua, DM kalau kita makan tak naik. InsyaAllah ajaib ni, ya. Ajaib. Dan yang seterusnya, dia buat kita happy. Ya, dia buat kita happy. Sebab apa? Ini kuat untuk tulang, sakit pinggang. Beras untuk hilangkan sakit pinggang. Masya Allah. Tak heran bedak dingin itu untuk hilang sakit pinggang. Ya, sebab apa? Bedak dingin itu kan ada proses fermentasi. Cuba kalau sakit pinggang, ambil bedak dingin yang ori, yang tidak campur dengan kimia, cuba makan. 7 butir kecil itu, insya-Allah hilang sakit pinggang. Apa itu? Bedak dingin. Ya, sama juga beras. Jadi begitu kita buat begitu. Jadi kita simpan elok-elok, dia jadi putih elok dan dia tahan, ya. Jadi kalau kita simpan tu, Masya Allah. Kalau yang lain sudah busuk, sudah keluar cendawan, jamur, kita masih belum keluar jamur, masih elok sebagainya. Jadi itu juga salah satu daripada kaedah bagaimana nak menyimpan sesuatu bahan, ya, satu bahan itu dan sebagainya. Baik, itu yang Pak Haji sebutkan, menggunakan daun sirsak ini kita hirup wapnya sebagainya. Baik, tadi ni
lupa Pak Haji tunjukkan, ini yang kita dah rendam, dah agak panas tadi, maka kita sapu di dada. Ada kan? Mudah saja. Baik. Tapi ketika kita awal serangan, kalau boleh gunakan membagi. InsyaAllah mustajab, paling baik. Ya, dan juga SJ2. Orang bertanya dekat Pak Haji, apa tu SJ? SJ itu sapu jagat. Sapu jagat ni bahasa Indonesia. Orang Malaysia tak tahu tu sapu jagat. Jagat raya. Jagat itu alam. Ya, lanang sejagat. Lanang sejagat. Ada kita selalu sebut istilah lanang sejagat. Berartinya apa dia? Menjadi dia punya apa, kalau ini sapu jagat berartinya membersihkan semua alam ini. Ajaib. Namanya pun sudah cukup kuat sebagainya. Jadi oleh sebab itu maka Pak Haji nak sebutkan, bila kita menggunakan kaedah-kaedah yang macam ni, kita jadi sihat. Beras sihat walaupun beracun, dispraykan dengan dia punya POC. Dan kalau kita tengok beras yang boleh tahan lama, boleh berikan kita sikit kekenyangan, ya, di antaranya subhanallah. Kalau sudah makanan kita yang sihat, yang tepi-tepi rumah kita sebagai bahan obat-obatan, sebagai tanaman obat keluarga, kita guna pokok terung pipik ini dan sebagainya, ya. Kalau sudah ada daun sirsak ada di depan kita, sambil loto ada di depan kita, kan kita mempunyai banyak fasilitas. Ya, Indonesia memiliki lebih pada 10,000 spesies tanaman obatan. Takkanlah tidak ada dalam 10,000 itu ubat untuk COVID-19. Pasti ada. Tapi tak jumpa. Ya, obatnya itu, itulah. Itu yang dipanggil embun pagi, itulah dipanggil SJ2. Itulah obatnya dalam 10,000 spesies. Malaysia ada 1,230 spesies. Tapi tak campur dengan di Borneo, ya. Kalau tak mau di Borneo memang banyak lagi lah. Ya. Jadi oleh sebab itu tuan-tuan, bapa ibu sekalian, jangan kita mengambil pandang enteng terhadap herba. Yang menjadi masalah kepada kita sebab kita tak mau buka diri kita untuk kita melihat herba sebagai salah satu alternatif di dalam pengobatan yang ada pada hari ini. Semua orang bersetuju dengan Pak Haji bahawa dianya ini masalah, ya, COVID-19 ini, masalah influenza ini, semuanya bergantung pada sistem immunity. Betul kan? Jadi kalau orang itu tidak ada komplikasi, insya-Allah. Kalau orang itu ada immunity yang kuat, insya-Allah. Tetapi ada satu perkara, ya, yang Pak Haji nak sebutkan, semua kesan itu dia bawa kepada kemurungan. Ini satu tajuk baru, kemurungan. Besok kita akan ulas apa itu kemurungan, hasil daripada masalah influenza, flu, hasil daripada masalah COVID-19, kemurungan. Akhirnya kemurungan ini membuat orang nak bunuh diri, nak bergaduh, obses, orang jadi mimpi-mimpi buruk, orang sudah jadi satu yang tidak dapat outbreak. Bukan outbreak di sudut kematian-kematian tu, itu outbreak juga. Tetapi outbreak yang Pak Haji nak sebut ni, outbreak pemikirannya. Sudah melayang jatuh dan dibimbangi mempunyai masalah gejala-gejala sosial yang melibatkan psikologi bagi orang yang sakit itu pula. Subhanallah. Kita lihat banyak sekali dalam video pun ada orang yang mengamuk-ngamuk, ya, banyak sekali cerita kerana terlalu stres. Ya, terlalu stres. Ya, kita tahu bahawa memang stres pun. Jadi alhamdulillah, ya, kalau kita bekerja kita dapat kontrol diri kita. Tetapi yang Pak Haji nak sebut ni, salah satu sebabnya itu ialah kerana daripada flu tersebut. Mari kita hentikan stres tersebut. Macam mana? Ya, macam mana? Formula sedikit saja, ya, yang Pak Haji nak sebutkan cara untuk menghilangkan stres itu. Ambil beras, baca suratul Fatihah, bismillahirrahmanirrahim, baca suratul Fatihah. Jangan ada yang kata tidak percaya, ya.
Tengok video Pak Haji ni, jangan kata tak percaya. Aku tak percayalah Pak Haji tu cakap. Jangan sebut gitu. Nanti tertular nanti. Okey, baik. Maaf ya, bukan begitu. Maksud Pak Haji ni, janganlah kata tak percaya, kita tak cuba. Cuba dulu, mudah saja. Ambil saja beras, baca suratul Fatihah, semprot dengan air POC. POC ni boleh minum kan? Minum pun boleh. Bukankah POC ni E4? Siapa cakap begitu? E4 tak boleh minum. Dia buat daripada urin sapi. Siapa nak minum urin sapi? Minum E4 tu. Dia fermentasi. Silakan minum. Fermentasi daripada baunya dan sebagainya. Kita minumlah. Pergi minum. Ini bukan fermentasi. Ini satu kaedah, dipanggil kaedahnya vibration. Sehingga kan dia hanya tinggal air putih, air kosong saja. Tetapi ada dia wujud tak? Wujud. Bagaimana dia wujud? Sebab dia telah dipecahkan kepada molekul-molekul yang sangat halus dengan satu teknologi. Kalau sekarang orang panggil nanoteknologi, Pak Haji tak sebutlah nanoteknologi. Pak Haji tak faham nanoteknologi itu. Belajar di mana? Di Jepang sebagainya. Yang ada kepada Pak Haji ni satu teknologi dalam Al-Quran. Apa dia teknologinya? Teknologi vibration. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Bila bumi ini digoncangkan, maka kaedah vibration digunakan. Bila kaedah vibration digunakan, dia mencetuskan satu atom-atom zarah-zarah yang kuat. Walaupun kita spray dengan hanya ini saja, spray kepada atas beras ini, kita masak hari ini, tuan-tuan tengok yang makan, yang ambilnya itu jadi gembira, jadi happy, tidur berkualitas, tidur deep sleeping, besok BAP-nya bagus sekali, buang air besarnya bagus sekali. Apa lagi yang kita nak cari? Inilah dia herba. InsyaAllah kita bertemu lagi pada esok hari. Terima kasih kerana mengikuti program Pak Haji pada hari ini. Dan kepada semua, ya, tolong minta like dan share, biar ramai lagi orang dapat mendengarnya. Masalahnya orang kita ni, dia suka dengar seorang-seorang, suka belajar seorang-seorang, dia tak mau share. Bila dia tak mau share, dia duduk dia seorang-seorang ilmu tu. Jadi share lah. Kan ini kebaikan. Ya. Jadi kalau siapa yang ada grup-grup tu, share. Okay, like dan share. Dan ini adalah merupakan salah satu daripada tanda kebersamaan kita di dalam mengangkat herba sebagai satu pilihan. InsyaAllah. Herba menuju kecemerlangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warisan alam, ciptaan Tuhan untuk penjagaan kesihatan, amalan zaman berzaman. HPA, herba penawar al-wahidah, warisan khasiat pengawal sejati, mutu tiada kesengsian lagi, terjamin suci dan murni. HPA, herba penawar al-wahidah, rahsia perubatan tiada kesangsian, membentuk kehidupan yang murni, melahirkan kesejahteraan hakiki. HPA, herba penawar al-wahidah, herba menuju kecemerlangan.